tempat button dia. Jadi tengok ya. Ni dia boleh tulis. Tengok eh, saya dah tulis. Tengok ni. Hilang. Jeng jeng jeng. Taklah, saya tipu je. Ni. Tempat padam. Okey, tengok belakang dia cantik ya. Tengok ni. Ada papa dan pipi. Okey, jom kita lukis apa-apa je lah. Saya tak pandai melukis. Jadi, saya gambarkan. Cuba teka, saya gambar apa.